Dia berjalan. Gulung-gulung, jangan gulung, jangan gulung. Dia berjalan. Lagi-lagi. Lagi, ada lagi. Ada lagi. Kepala bang, kepala bang. Alhamdulillah. Lagi pula hawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Okay, ini hari kita berada di Kelong Mi Sebatu. Mi Sebatu. Okay, kita naik daripada Jeti Kuala Sebatu. Jeti Kuala Sebatu. Okay, ini hari seramai 8 player. Ini salah seorangnya King. Hi sikit. Hi. Okay, kebanyakan dia semua player-player yang regular lah. On off lah. Sebelum tu, diucapkan terima kasih kepada semua subscriber dan juga yang baru menjumpai channel ni. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okay, sekarang kita review dulu apa yang ada kat Kelong ni. Okay, ni pandangan daripada hadapan. Bucu lah, bucu. Ah, ni, dia orang dah balik. Ni King punya. Aka Raja Laut. Okay, kita jalan. Jalan, jalan, jalan. Apa dia? Ini toilet. Dapur, dapur. Dapur. Ruang solat. Siapa kita buat? Ah, ni Sipu. Sipu say hi sikit, Sipu. Hi, hi, bye, bye. Hi, bye, bye. Sipu tengah set up, busy. Ah, yelah, nama kau dah sinonim dengan Sipu. Ah, ni kita tunjukkan play-play kita. Ah, itu Zul. Ini brother kita, hi sikit. Hi brother. Ah, ni Master Koyan. Kecil air. Ah, ni sorry. Naik daripada sini tadi. Saya akan update hasil-hasil. Sekiranya ada apa nama hasil-hasil yang tengoklah kan. Kita layan video ni. Bye. Alamak, Sipu dapat buntal. Sipu, Sipu. Macam kat Kelong eh. Macam kat Sempang eh. Saya nak ketawa lebih. Kau nak kan lah. Kau nak kan. Ikan pertama kan. Ikan pertama. Ikan pertama. Ikan pertama. Ikan pertama. Ikan Biskit. Oh, pula ikan pertama tadi, ikan kerut. Wah, apa tu? Oh, mantap. Bongak-bongak. Kasar tu. Kasar sudah masuk. Kembung. Kembung is the killer. Glamour apa tu? Glamour kan? Glamour pisang? Tengok, tengok. Terbaik lah. Baik, dia sudah mari. Sampai? Tiga ni. Tiga. Lesen. Suasana senja di Kelong Mi Sempang. Eh, Sebatu. Salah. Penantian satu penyeksaan. Penat saya dah lagi terayau. Ini ada tak? Kau pakai polo ke apa? Mana? Betul lah. Aduh.
lampu pula. Kasau kan? Kasau, kasau. Jaga-jaga, okey dong. Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, ni kasau ni. Alamak, lampu ni aku tak bawa. Ni, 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 ni. Ini, ni. Oh, ni lah. Ini. Mantap babu, mantap babu. Angin tu dah mendarat. Ada kredit tak? Oh. Ini isang je, isang je. Bawah. Ha. Ah. Silau, silau, silau. Bagi tegang sikit. Oh, baik, baik. Saya tengah, aku nak baling jom. Jom kecil. Okey, tak ada rezeki, tak ada rezeki. Okey, okay, sikit lagi, sikit lagi. Okey, ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Ikan tak ada. Ikan sudah berundu. Oh, lekat, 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 baik, baik. Tangguh, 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 tangguh. Alamak, tengah rakam, tengah rakam. Ya, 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 tangguh. Dapat, dapat. Sini sikit, sini sikit, sini sikit. Alright. Patut makan datang balik. Yes. Ah, lagi, lagi. Lagi, ada lagi. Ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Mari kita lihat siapakah gerangan dia. Mata kecil ni. King, King sudah naik. Sama dengan dah. Double strike. King ada senyum ah. Double strike. Belum sempat nak simpan dah. Ikan dia jalan semut dah. Tengok aku pegang umpan lagi tadi tambah lah jok-jok. King lagi, King lagi. Dia aku dia pun tak masuk lagi. Okey, hello. Oh, lampu silau. Wow, maklum. Oh, mata kain tu ganti baru. Dah telan dalam. Habis. Ni apa kau makan apa? Ikan apa? Buka lama. Buka tu, buka potong tu. Ya, gelam tu. Sekejap. Mana dia tu? Eh, boleh keluar, boleh keluar. Gelam tu ekor. Ada maklum ah. Maklum, maklum. Mujarab kan pakai gelam ke? Oh, tahu, tahu. Aku jatuh pula tiga. Panang lah depan. Jalan. Puyung! Malung! Malung! Eh, Sego, keluarkan, Sego! Oh, malung, malung! Sego, Sego! Sego, Sego, Sego! Sego! Sengit, sengit. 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 Sengit, sengit.
Masuk. Masuk dah tu. Ada. Eh, keluarkan kepala, kepala muncung keluarkan. Ah, macam tu. Batu-batu keluarkan, batu-batu keluar. Ada. Pandai dia keluar. Apa? Apa lagi? Silau-silau lampu. Padu. Tak, dia memang nak lampu jauh ni. Memang dekat kaya. Baik dia punya lampu. Buat apa nak buat? Aduh. Buat lagi besok tu. Ha. Jom. Jom. Aluan. Gulung, jurang sana gulung, jurang sana gulung. Bawa ke tangga. Ini jurang ni gulung kan. Sini sikit, sini sikit. Okey, okey, cun. Megatron. Ikut tarik dia kalau dia ikut, kalau dia melawan baru dia ni. Apakah ini? Oh, dia berjalan, dia berjalan. Gulung, jurang gulung. Dia berjalan. Mayong. Tak sampai ke apa? Eh, sini deh. Apa tu? Yap. Yap. Jangan bawa sini. Bapak Mayong. Jaga, kena tiang tu. Jangan ujung gulung. Bawa ke mana tu? Oh, ini tangkut pendek. Tangga pendek. Kita ke tangga. Ini pelampung. Tangga tak sampai. Ni dah gulung kan? Kepala bang. Alhamdulillah, syukur Allah. Jangan nak. Pulu sini. Dua. Tangguh. Alhamdulillah. Yeah, makin dedas. Puji. Megatron, guys. Okay. Umpan rahsia. Jangkau. Besar, guys. Ambil dekat sikit. Apa tak ada nak orang. Oh, dia. Kaki jaga. Cepat tadi tu. Sebab pipi. Wah, lauk dah ada. Minggu. Ni dah bol tu. Pak suruh apa-apa, Pak suruh. Tak kuat. Ha, megabob. Ya, aku tak tidur. Ha, kau tutup. Saya suruh tutup api. Silau. Steady guys. Ha, ini buat thumbnail. Kejap lah gambar. Mayong lagi. Yes.
Rumah ni ambil sekali lah. Apa dia? Nampak. Alamak, ada lagu lah. Aku nampak, aku baru nak pergi sana. Turun. Aku mata kecil. Jadi kalau mata kecil ni tak boleh. Tak boleh lama-lama. Ada, lekat. Aduh. Tebal pipi. Ya timbul. Muat dalam buku. Apa kan tu? Duri eh. Duri. Duri. Duri tongkang. Duri tongkang. Belukang. Duri tongkang tak apa, jangan belukang. Ini bukan belukang? Bukan. Lain? Ada lain? Belukang ada lain. Bukan jenis lain dia. Oh, lain? Belukang kepala dia besar. Apa ni? Berkocak, air berkocak. Oh, malong. Malong. Nak ke ni? Nak. Aduh, telan pula jahanam mata aku. Talun. Malong. Semua sudah rasa. Macam mana nak bawa masuk jangan panjang? Panjang nak masuk. Besar kecil. Oi, melentur. Mayong ni. Dia jangkau ah. Masih tak dapat. Tukar inggal. Mana? Oh, mayung. Tembak, tangga. Boleh tahan saya dia. Good size. Tepi. Gulung. Tangguk seorang. Tangguk mana? Alhamdulillah, syukur ya Allah. Ini orang siapa ni? Tangguk, tolong. Tepuk. Carung ni. Tangguk. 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 Itu apa? Tunggu sana, tunggu. Mana? Tu. Cepat, dia kena sikit bibi tu. Critical. Diam, okey tu. Spirit. Kepala dulu. Turun. Bagi kat besi tu. Mayung kat kepala. Tu yang tu. Bawa lagi. Ini? Bawa kepala kan? Kepala dulu. Okey. Jap, tunggu dia pusing tu. Tahu. Tahu kepala. Jangan macam tu bang. Kepala dulu. Kepala dulu. Celup dulu. Celup dulu. Celup dulu tapi kepala. Awak tarik kepala. Masuk. Masuk. Alhamdulillah, syukur ya Allah. Sini lah. Sorang tolong.
pegang. Rom ambil, rom. Boleh tak? Tolong pun, Mayung juga. Ni orang. Boleh tak? Ya. Ini dia kau nak sakit pinggang makan kan? Okey. Alhamdulillah. Kau pinggang? Ha? Kau ambil pinggang? Oh, ini mayung babun. Mayung babun. Hah? Deng deng deng. Tahun 2023. Syukur Allah. Step dia jauh. Jauh-jauh, step jauh. Kalau step dia dekat. Eh, tahu, eh, Rom. 2023 banyak ikan aku nak bergambar. Tak, saya nak rapat tak boleh sebab tali penang gesek kan. Ni pula. Aduh, aku tak mancing nampak. Kau tak mancing, dia jadi konten. Aku tak mancing. Tak nampak, tak nampak. Tak apa, aku nak dengar action sekali. Rom, tepi sikit tu. Sana, kau belah sana, Tak apa. 2023 ni modal ni. Bagak, Nak tangguk, tak? Ya, boleh jek, Mayong, Ini hari mayong, Cuba kaya. Pegang ya. Dia nak nak sarung ni. Eh, ni tali siapa? Tak, aku ni. Aku ni. Tali dah berbalik, guys. Sendiri punya tali. Ni ni ah. Jatuh. Oh, mayang mengenas. Berat. Standby seorang, standby. Kecil. Rumah lawa juga ni. Tak ada lah kecil noh macam tu gaya dia. Ha, nampak. Seorang standby, tangguk. Yunus. Oh, ni ah. Ah, mayong mak besar. Mayong besar. Eh, tolong oi. Eh, tangguk, oi. Lagi besar. Bawa kita tangguk, Oh, jauh nak pusing. Tak pusing tak boleh. Lalu jalan. Tali siapa ni? Allah, cek punya tali. Oh. Gulung. Mana sangkut ni? Bawa. Mata besar boleh jek. Nanti saya jek. Tangguk. Sabar. Tangguk sembai. Sana. Ya, patah juga kan. Abang ke belakang. Eh, sao. Hidung lebih. Minta Allah pakai tangsi. Jangan bagi dia mengelupau. Tak. Dia lemah. Tangguk, terus. Sembai. Orang. Alhamdulillah. Dia ada di mana-mana. Ini dia datang ni. Dia ada sembai. Tali kasar tak apa, boleh jek. Mancing sangkut. Mayang. Oh, dia punya sweet. Aduh, lucut pula. Senyap pula. Mata kecil. Dah melekap eh. Besar tu panggil. Mata besar tak? Mata jawa. Ha? 2-0? 3. Eh, 3 lucut. Lucut. Dia terus sweet. Oh, sayang lah. Besar tu. Aduh, aku dah end live lah. Pakai kelama ni. Tak apa. Jumpa lagi. Oh, ilah Allah. Kau kelama seekor ke isi? Tak tu. Ah, pakai ekor, Mak. Oh. Aduh, ya Allah. Abang Yunus dapat. Oh, strike. Kau jangan gulung macam tu, Nos. Tarik gulung. Oh, drag ketat sangat. Tarik.
Okey. Tarik. Alright, cun. Slow-slow, jangan laju sangat. Slow-slow, relax je. Apa ini ke? Ah, hilang. Ada nampak, ada nampak? Belum. Eh, jangan ni, bawa ikut sana, ikut sana, ikut sana. Oh, sabar, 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 sabar. Relax, relax, relax. Tak payah kalau ngebut, relax. Jatuh lah. Ramik lah. Ni, aku takut teritik pun. Kapu kan? Mayong. Babun, babun, babun. Babun, babun. Alhamdulillah, mayong lagi. Tangguk, tangguk. Ya. Tangguk. Tangguk. Okey. Tangguk, standby. Bawah, ambil ada pada bawah. Ulu tangguk pada bawah. Tangguk ulu pada bawah? Ha, pada bawah. Oh, huara, huara. Alamak, nak masuk bawah. Kontrol kosu. Jangan ada belik tali. Dia belik tali kelok, tali kupang habis. Main. Tali depan sikit. Oh, pakai ni. Tali kuat tu. Alamak. Pelan-pelan. Sama saiz tu. Good size, good size. Berdarah. Makan. Makanan nak lilit tadi rasa pedih ya. Mana kena? Tangan. Luka. Tak pakai glove. Tadi kecil. Habis licin dia. Yunus tadi dah nak menyungkur. Dah apa tak apa pengalaman. Kelang kabut dia kena mega. Dia kena pakai tangan ah. Kena. Kembuk. Ni belakang ada kembuk. Ada ambur tadi pun okey ah. Besar-besar malam meletup. Malam pesta muda-mudi. Alamak, ada duduk kuat sana. Tu lepasal lah. Malam ni ada huara sikit. Sana makan, sini makan. Tak senang duduk. Saya sendiri pun tak sempat nak mancing. Okey. Ngam. Cun. Bis. Stand by. Ada. Ada. Baik. Tangguk, stand by. Tangguk dengan melukur. Keluar ikan tu boleh keluarkan. Keluarkan ikan tu, Pak. Keluarkan ikan dulu. Pak. Keluarkan ikan tu terus. Kalang kabut dah. Mayong lagi kan, mayon babun malam ni. Gasak. Besar-besar malam ni. Tangguk, standby, tangguk. Jadi bawa sini ya. Dah suruh muka saya. Tangguk cepat, mana tangguk? Zul, lebih kami, Zul. Keluarkan ikan tu. Sini. Apa tu? Sekejap. Ikan. Tangguk. Tak ada orang ambil ke? Tu. Mati lah. Sabar. Tahan dulu. Tak, tonggeng je tangguk tu. Dia tak keluar lagi lah, sangkut. Macam tu orang sekol. Dah berapa ekor dah? 4? Dia tarik ikan pun dah buang. 5. Macam ni tadi. Kata nak seorang sekol, tangguk lambat. Bawa. Megak. Ambil pada bawah. Negap. Harap. Oi. Siapa pakai glove? Ni harap. Sampai boleh sampai tu. Negap. Jangan tunduk boleh jatuh. Tonggeng jatuh. Ni harap ah. Negap. Sampai. Tadi jatuh saya dah.
Masuk kepala eh. Tahu kepala. Eh Amin adik ni kembuk. Aku pegang sikit tali. Kain. Abang jangan sentak kau tarik pantulan ni. Nak pegang tak? Angkat. Mai. Eh tak boleh abang ni. Abang pegang juga mesti tarik. Pegang juga ni. Jangan kau. Suasana huru-hara. Tangguk pendek. Alhamdulillah. Ya Allah. Syukur. Alhamdulillah. Patah. Apa lagi? King ah. Alhamdulillah. Sebenarnya aku nak pegang ni, dah banyak ekor ni. Ada tak boleh pegang. Ini king sudah. Hai. Ini lencai sudah mari. Bagian masing-masing ada yang hijau. Kembali lagi, cari lagi. Satu minyongan kena. Kamu saya. Bang, kat perambut tu pijak tu lah. Tangguh cepat tu. Ikan nak tergantung. Aku tak boleh selam kan dia. Kalau aku selam, dia masuk bawah. Sebas guys, segas tak boleh nak ukur lah. Dia tak boleh tunggu bosu, dia tengah-tengah biar dia kita gasak je. Jangan tunggu.